burung. Mami tengok burung. Tadi dah turun dah. Sayang Mami Mima. Kejap lagi nak makan ubat. Dia dah standby dah kat sini. Nanti dia lari lah tu. Takut nak makan ubat, nak makan vitamin sikit pun susah nak pergi makan. Syat lagi nak? Ini dah bagi dah ubat kidney tu. Dia majuk lah tu. Kalau majuk dia masuk kat dalam kes ni. Berkampung. Tapi tak apa. Untuk kesihatan Mami. Ini nak lihat dulu sayang. Tadi dah makan dah. Ni sayang. Majuk.